Sejuk pun kan. Apa sejuk? Sejuk. Hari ni kita nak piknui guys. Eh, dia kena kangkang ni. Kaki buka lagi. Aku akan ambil buat ni. Dia kena ambil pusing-pusing tadi masa tu. Ni apa TikTok ah? Siapa buat? Video ah. Video apa? Kan buat dah dia. Hantar skor ni puzi ya. Oh, hantar skor puzi meh. Muzik. Bang, tangan tak elok. Okey, kena tahan tu eh. Ingkar kan. Eh, apa salah buat ni? Jadi kau nanti satu sekali tau. Dia buat jualan. Ha? Bozi, muka Nazi. Muka Nazi. Ni muka. Ni muka. Kalau pergi tu. Okey. Sumpah orang. Lelok sikit lah. Aku itu. Mas mana mas? Face mask mas? Apa kai? Ni. Ada orang aku ni. Sekarang dah ramai. IC. IC. IC memang. Ramai dulu. IC. Kalau boleh. IC. Boleh juga.
Ever since I was 18, won't change me. I want to
when we're sky high. I know it ain't right, it's just something that we do to pass the time inside my mind. Recently I feel like a goldfish the more that I smoke this. Oh shit, I think people are starting to notice. I'm not myself no more. Duit ke noi? Ni. Apa dah? Pozi ya. Hai. Hahaha. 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 H